Okey, assalamualaikum guys. Ini adik idola kita. Jengke berapa ni? Jengke 19. Okey, ini adik idola kita jengke 19. Ha, jadi kita masuk YouTube lah. Ha, kita masuk. Sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. YouTube jadi idola. Jadi adik ni baik. Ada singgah ni dia tak main jalan raya, dia main kat sini isi minyak. Isi minyak kan? Tak isi minyak. Oh, teh buat motor. Hati-hati lah. Nanti buat pakai helmet lah. Lagi sama kan? Ni engine apa ni? High power. Ni F5 high power. Okey. Siapa punya motor? Apa dia? Saudara. Saudara. Ni enjin ni payah dapat ni. Oh, kena jaga elok-elok, tak boleh parking merata. Nanti kena rembat. Ha, oh, kan. First time ni buat motor. First time mana ni? Okey tu. Masa TV. Kita masih YouTube. Oh, kenapa merata? Ni lah motor dengan saya. Ha, motor dia. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Masuk YouTube. Mm-hmm. Oh. Jadi famous lah lepas ni. Mana ada famous lagi? Oh. Ah, oh, okey guys. Oh. Adik ni baru belajar motor tapi okey lah. Ha, dia belajar kat tempat-tempat yang selamat. Ha. Ah, okey. Adik, abang buat muka depan. Kan biasa tengok YouTube ada muka depan kan? Ada. Ah, pandang sini. Abang tak gambar. Satu. Satu, dua, tiga, senyum. Senyum. Alright. Malam kan boleh tengok kat sini, CDT, cahaya di atas tar. Apa dia? CDT, cahaya di atas tar. Taip lah. Ada lah ni abang buat YouTube. Motor EFI. CDT, cahaya. Abang kongsi yang ilmu. CDT, cahaya. Di atas tar. Di atas tar. Hati-hati bawa kan. Tak CDT. Tulis CDT je. Tulis CDT cahaya di atas tar. CDT. Ni. Cahaya di atas tar. Upload malam ke malam? Ni. Ni abang buat ni. Ni abang. Betul. Malam kan ni abang edit, abang nak pusing ni dulu, nak pusing maran. Malam kan dalam pukul 10 ni tu. Jadi memang abang ni. Nanti itulah. Abang tak lemah. Ah, memang. Tak ada apa. Hati-hati buat motor. Ada gear cecek. Start. Bang ni tak biasa start. Mana? Dia biasa start. Cek ada gear ke tak? Sekarang bergerak. Mana? Cek pegang. Aduh. Okay, guys, Akin Seriti berada di Jengke 19. Memang padu lah, dia punya stesen minyak baru dia. Stesen minyak smart. Memang canggih lah. Adik-adik ni pun canggih ke? Oh, kecil naik motor lah. Pantak 3. Apa pun tak boleh. والنور يهدي الحال